Peperangan Uhud merupakan satu peperangan yang tragis dalam sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita lihat sebelum peperangan bermula pun Nabi SAW pesan kepada Abdullah ibn Jubair. Nabi kata kepada Abdullah ibn Jubair sebagai ketua pemanah yang menjaga kubu untuk para pemanah. Nabi kata apa pun jadi jangan turun. Jangan tinggalkan kubu ini. Dan peperangan bermula, first half tu nampak umat Islam menang sangat mudah, bergaya, dan seolah-olah macam dah habis dah perang tu. Dan Abdullah bin Jubair pesan kepada sahabat-sahabat yang turut bersama dengannya di bukit pemanah tu. Nabi kata jangan turun, sabar. Tapi mereka mungkin keliru, salah faham bahawa peperangan dah berakhir dan mereka dapat lihat harta-harta rampasan perang yang bergemerlapan untuk direbut. Lalu mereka tinggalkan bukit pemanah. Dan apa berlaku? Khalid ibn Walid, seorang komander perang yang licik, yang hebat, dan dinampak kesempatan itu untuk melakukan counter attack. Dan dibuat counter attack menyebabkan tentera Islam menjadi kucak-kacir sehingga Nabi SAW cedera parah dan sehingga rumus tersebar kononnya Nabi SAW telah wafat. Dan peristiwa ini menyebabkan lebih 70 orang para sahabat Nabi SAW syahid, termasuk Hamzah radhiyallahu an, seorang pakcik dan juga pendukung Islam yang amat penting. Dan dalam episod pengakhiran peperangan Uhud ni, di dalam Sahih Al-Bukhari diceritakan satu dialog, satu exchange antara Abu Sufyan dan juga umat Islam. Bila Abu Sufyan dirasa dia dah menang dan dia macam nak buat check, kononnya adakah tokoh-tokoh besar umat Islam ni masih hidup ataupun dia telah mati. Dan dia kata afil qaumi Muhammad, apakah dalam kaum ini masih ada Muhammad? Nabi SAW dengar, para sahabat semua dengar Nabi yang pesan pada para sahabat, la tujibu, jangan jawab. So tak ada jawapan. Kemudian dia kata, adakah dalam kaum ini terdapat anak Abi Quhafah, iaitu Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar As-Siddiq anak kepada Abu Quhafah. Dia tanya ada tak? Nabi kata la tujibu, senyap, jangan jawab. Dan kemudian dia tanya, ada tak dalam kaum ini Ibn Al-Khattab, anak kepada Khattab, iaitu Umar Al-Khattab radhiyallahu an. Nabi kata jangan jawab, senyap. Dan ketika Abu Sufyan mendapati tidak ada jawapan kepada tiga soalan ini, dia kata inna haula'i qutilu, mereka ini semua dah mati. Falau kanu ahya'an la ajabu, kalau mereka ini semua masih hidup tentu mereka jawab. Dan pada ketika Abu Sufyan ni ketua Quraisy lah, Perdana Menteri Mekah lah pada ketika itu ibaratnya, dan Umar tak boleh tahan dah diri dia, dan dia kata kadzabati aduwallah, kau penipu wahai musuh Allah. Dan dia bersumpah bahawa Allah Subhanahu wa taala akan membalasnya, akan menyebabkan kemusnahan bagi Abu Bakar, bagi Abu Sufyan, maafkan saya. Dan pada ketika itu Abu Sufyan membalas. Ini bila dia rasa dah menang, dia bakar lagi lah emosi. Dia kata qalu ma, dia kata u'lu hubal. Abu Sufyan kata u'lu hubal, hubal yang paling tinggi. Dan tadi kan Nabi pesan bila tanya tentang Nabi, tentang Abu Bakar, tentang Umar, jangan jawab, la tujibu. Tapi kali ini Nabi kata ujibu, jawab. Dan para sahabat tanya qalu ma naqul, apa yang perlu kami jawab? Nabi SAW kata qulu Allahu a'la wa ajal, Allah Subhanahu wa taala lebih tinggi, lebih maha perkasa, maha kuasa. Qala Abu Sufyan, dan Abu Sufyan kata lanal uzza wala uzza lakum. Tadi Hubal tu satu nama berhala besar, Uzza juga nama satu berhala yang penting dan utama di kota Mekah, dan dia kata Uzza bersama dengan kami, Uzza tidak bersama dengan kamu. Dan Nabi SAW kata jawab, ujibu. Dan para sahabat tanya mana qul, apa yang perlu kami jawab? Katakanlah, kata Nabi SAW, Allahu maulana wala maula lakum, Allah adalah pelindung kami dan bukan pelindung kamu. Dan seterusnya panjang, ada lagi sikit di mana Abu Sufyan kata ini adalah balasan untuk apa yang berlaku pada Yaumi Badar. Ini adalah balas dendam ke atas peperangan Badar dan seterusnya lah. Tapi kalau kita lihat nama Allah Subhanahu Wa Taala yang kita nak bicarakan hari ini ialah
Allah Al-Wali dan juga Allah Al-Maula. Allah Al-Wali dan juga Allah Al-Maula. Kalau kita lihat, ia datang daripada huruf akar waw, lam dan juga ya, yang mana maksudnya begitu dalam, begitu ada beberapa sisi. Misalnya untuk Al-Wali ni adalah yang sangat dekat tanpa ada penghalang, untuk melindungi, Tuhan yang maha melindungi, dan Tuhan yang memiliki authority, kekuasaan ke atas sesuatu. Dan kadang-kadang kita biasa dengar perkataan wali ni, kita kata wali Allah. Apa maksud wali Allah? Wali Allah tu orang yang sangat dekat, sangat close to Allah Subhanahu Wa Taala, macam kawan rapat. Dan misalnya kalau kita ada tengok majlis nikah kahwin, orang katanya siapa wali? Wali tu pelindung. Pelindung yang misalnya dalam konteks seorang gadis, walinya ayahnya ataupun abangnya ataupun pakciknya, bergantung pada situasi dia lah. Kalau tidak ada semua itu, kemudian ada wali hakim. Hakim ataupun judge itu menjadi pelindung kepada seorang gadis, seorang wanita. So, kalau kita lihat Ibn Qayyim Al-Jauziyah, seorang ulama besar dalam sejarah Islam, menyebut asas kepada relationship wali ni, hubungan wali ni adalah cinta. Sebab tu Imam Al-Ghazali pula menyebut Al-Wali ni diterjemahkan sebagai yang maha mencintai dan memelihara. Dia memelihara, dia pelindung, tetapi basisnya adalah cinta di dalam tu. Dan kalau kita lihat misalnya dalam surah Asy-Syura, surah yang ke-42, ayat yang ke-28, Allah Subhanahu wa taala sebut, wa huwal ladzi yunazzilul ghaits min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatah wa huwal waliyul hamid. Dan dialah yang menurunkan hujan setelah mereka berputus asa, dan ia pula menyebarkan rahmatnya merata-rata, dan dialah pengawal. Kalau kat sini kita tengok bahasa Inggerisnya, he is the protector. Dialah yang melimpahkan ihsannya, yang melindungi, yang melimpahkan cintanya, lagi maha terpuji. Dan ini kalau kita lihat dalam konteks kedekatan ni, kita boleh lihat dalam konteks kawan-kawan juga. Kita ada kawan-kawan, pelbagai jenis kawan-kawan kita ada. Ada kawan yang kita suka spend masa lama dengan dia. Kita boleh pergi tengok pertunjukan, pergi tengok bola dengan dia. Tapi dia bukanlah mungkin orang yang kita boleh percaya atau boleh harap kalau kita ada satu benda yang serius yang kita perlukan perlindungan, perlukan support. Ada kawan yang kita mungkin tidaklah terlalu kerap keluar berhibur ataupun spend masa dengan dia, tapi kita akan cari dia bila kita ada something yang very important. So wali ni adalah satu kawan yang macam who always, yang sentiasa ada ketika kita susah dan senang. Bila-bila masa kita balik kepada dia, kita rujuk dia, kita call dia, dia akan sentiasa ready untuk bantu kita. So itu satu jenis kawan yang sinonim dengan wali. Sebab tu dalam Quran Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam surah Al-Baqarah, surah yang kedua, ayat yang ke-257. Allah kata, Allahu waliyul ladzina amanu. Allah adalah wali, pelindung, penolong bagi orang-orang yang beriman. Dan menarik, para ulama sebut, Allah tak kata Allah adalah wali kepada mukminun. Mukminun ni orang yang sudah mantap, teguh keimanannya. Tapi Allah kata Allah waliyul ladzina amanu. Kerana alladzina amanu adalah bagi orang-orang yang masih struggle dalam iman mereka. Macam kita yang kadang-kadang okey, kadang-kadang tak okey, kadang-kadang bersemangat, kadang-kadang jauh tersasar. So Allah SWT wali bukan bagi orang yang hanya mantap imannya, tapi juga wali kepada kita semua ni. Yukhrijuhum minadh-dhulumati ilan nur. Allah SWT keluarkan mereka ini daripada kegelapan-kegelapan kepada cahaya. Berapa banyak kali kita tergelincir masuk ke kawasan-kawasan yang gelap, daerah-daerah yang gelap dalam hidup ni. Berulang-ulang kali Allah SWT tarik kita keluar kembali kepada cahaya. Kerana Allah adalah Al-Wali, Al-Maula, Tuhan yang sentiasa melindungi kita dengan penuh cinta. Tetapi Allah kata walladzina kafaru, adapun yang kufur, awliya'uhumut taghut, pelindung mereka, penolong mereka adalah taghut. Yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat, yang mengeluarkan mereka daripada cahaya kepada kegelapan-kegelapan. Ulaika ashabun nar, mereka adalah orang-orang
sahabat-sahabat neraka, hum fiha khalidun, dan mereka kekal di dalamnya. Dan dalam konteks ini perlu kita teladani nama Allah Subhanahu Wa Taala Al-Wali ini. Dalam satu hadis yang menarik, Nabi SAW kata, Al-mar'u ala dini khalilihi. Agama seseorang bergantung dengan siapa dia berkawan rapat. Kemudian Nabi kata, falyanzur lima yukhalil. Kemudian perhatikan dengan siapa kamu berkawan rapat. Sebab tu kalau kita scan ataupun kita review kawan-kawan circle yang kita ada ni, kebanyakan waktu kita boleh lihat keimanan, komitmen kawan-kawan kita terhadap Islam, terhadap mentaati Allah, terhadap hidup bertakwa, itu selalunya tempiasnya kita kena. Tapi kalau kita duduk dengan circle-circle yang sering kali cenderung melakukan maksiat, suka bawa kita ke daerah-daerah yang gelap, bercakap benda-benda yang tak baik, mengajak kita menonton benda-benda yang tak baik, ini semua kawan-kawan yang kita perlu tinggalkan. Kerana dia bukan hanya efeknya pada pergaulan, tapi dia efek kepada agama kita. Dia efek kepada bagaimana kita beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sama-sama kita lebih sensitif, lebih peka dengan siapa kita duduk, siapa circle yang kita pilih. Dan dengan itu semoga Allah SWT sentiasa kita dapat rasakan bahawa dia adalah Al-Wali, Al-Maula, tempat kita memohon perlindungan yang paling tinggi, memohon sokongan yang paling tinggi. Dan Allah SWT sentiasa ada untuk menarik kita. Setiap kali kita masuk ke daerah gelap, Allah SWT tarik kita kepada nur, kepada cahaya. Dan ada satu lagi mungkin sedikit footnote, ialah kita selalu kata orang ni kata dia wali Allah, tapi dia adalah suruh saya ikut ni buat sekian-sekian perkara. Wali Allah selalunya tidak akan mengaku dia wali Allah. So ingat je benda tu. Wali Allah ni kita dengan melihat dia, kedekatan dia, komitmen dia beribadat, mengikut Al-Quran dan As-Sunnah. Kemudian kita yang assume, sebab tak ada siapa pun tahu. Sebab urusan hati dan takwa ni Allah SWT sahaja yang tahu. Kita tak boleh tahu, tapi kita boleh sangka dengan sangkaan yang baik kalau satu orang tu taat, saleh, mengajak manusia kepada Allah, konsisten. Kita kata dia ni wali Allah. Tapi kalau dia mengaku ke mana-mana dia pergi dia wali Allah, mungkin itu tanda yang dia bukan wali Allah. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.